guys. Good morning guys. So sekarang pukul 4:59. Pukul 5 pagi. Abang tidur. No, sia-sia. Hari ini adalah hari di mana Kuer and Dion datang ke Malaysia. So saya nak siap sebab saya daripada Gua Musang nak pergi ke Kuala Lumpur. So kena bangga awal, kena siap awal sebab flight dia Kuer punya flight pukul 1 and Dion flight punya flight pukul 5 petang. 1 petang dengan 5 petang. So sebelum ni dia tengah siap-siap nak pergi ambil Hui dululah. So ni siap packing dah, buat belakang dah, buat ZC. Tahu lah buat belakang dah, buat skincare semua dah ni. Doakan saya punya perjalanan selamat guys. Mari birthday saya, saya sedih sebabnya saya tak ada orang jadi yang orang first wish birthday saya sebab saya tak ingat belakang. Sebab power kita semua tengok. Tapi saya tak sedih. Sebabnya mungkin saya nak kupu. Sebab saya hari tu nak sama birthday saya, okay? So saya tak sedih, saya happy. So jom kita pergi bersiap guys. Setelah sekian lama saya tak update YouTube, okay? So ni saya nak update YouTube dah ni. Tapi saya nak tukar nama, nama YouTube saya sebabnya habis saya buat hal macam ni tukar. So saya nak tukar nama saya sendiri, channel Faisal Suhaimi. So saya nak agak ni, agak ni trademark nak buat tag, apa tu, tagline. Okay, macam ni opening. Assalamualaikum lagi ni. Hai, assalamualaikum guys, kembali lagi dalam channel Beleming Faisal Suhaimi. Lagi Beleming Faisal Suhaimi. Wow. Jadi cara Beleming. Tengok opening mula. Hai, assalamualaikum guys, kembali lagi dalam channel Beleming Faisal Suhaimi. Ni channel vlog saya. So saya siap dah. Saya sudah siap. Dan ni saya nak sembuh rambut dulu. Nak buat rambut. Akan saya guys, semoga saya selamat sampai sebab saya lah ni kena drive sore-sore daripada Gua Musang ke KL 3J 4J. So doakan saya ke, biar saya selamat sampai. Eh, masuk mana eh? Susah juga pilih masuk ni. Masuk ni lah. Okay. Dan ni saya sampai dah. Nak tunggu kakak su ayah turun. So saya pakai santek dulu. Duduk dekat banyak security, serabut aku. Kena ambak kau tu gig, kau tu gig kau ni. Nak pakai kereta. Oh, sabar dah. Bip gila, keliling 2-3. Happy birthday to you. Happy birthday. Buka. Aduh lah. Ya Allah, set. First time dapat Starbucks. Wow, macam meh. Panas rumah, siapa yang ada beli minum air? Beli minum air, Alik. Macam meh. Tak sini, pos. Terima kasih. Dion, pek ni okey kot, Dion. Birthday. Bolehlah dia bubur kaca-kaca ke Alik kot. Kau balik Cina nanti ke? Cuma-cuma, okay. Guys, siapa dah? Sekarang kita tengah menunggu Kuo Hyung with STT. Kejap tak ramai je lah kat telefon. Cuma-cuma, kata. Dugu ya lah kat telefon. Dugu ya? Dugu. Kuishin ya? Kuishin. Tu flight dia. D705, Seoul Incheon, landed. Menunggu, menunggu dan terus menunggu. Siapa dah? Betul tak? Betul? Betul. Betul ke tak? Betul. Betul.
Ikaw dahil halipay na kami. Annyeong! Annyeong! Hello! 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 Why? So, why? Immigration? Kinsana? Oh, kinsana, kinsana. Karaw! He's so shy. Why? Ayun lang. Natutun lang. Bangun. So, can I catch it again? So we're gonna find some food to eat, right? Where? Pukurawa? I 사람이 부끄러워. 우리가 치킨 먹어. 치킨 먹자. 치킨 먹는. 응. 형 어때? 아직 모르겠어. 뭐 안 했어 아직. 뭐 I just asked. I just talking. I don't know what to talk. Waiter. Yeah. Waiter. Oh, our waiter so handsome. Oh my god. Yes. Bling bling. So bling bling. What is that? This is waiter. We import from Korea. Oh my god. Waiter. Waiter. Thank you. Thank you. Wow. Pinna. So shining. Why? Oh my god. In Korea, so? Masiso! You must have shower, you must have done. The hour? Tara, Tara, Pewa, the Eero, the wife, any kind. Yeah, that's when you go to police skin. Yeah, Tak kaki. Kita baru siap makan. Suap makan kuah baru siap. Lepas ni tengah menunggu Dion siapa pula. Flight tak tahu pun. Maybe pukul 9 gitu kok siapa. Kita buat perbincangan nak pergi cari hotel. Sebab tunggu masa 3 je nak tunggu Dion siapa. So duduk cari hotel nak tidur. Tapi tak jadilah lah. Kuah ya. Jalan kot ni lah. Cari tempat-tempat menarik lah kot ni. Tak tahulah apa menarik dalam airport ni. Okay? Pergi drugstore. Tak lah nak cari apa yang. Haa, nak cari apa? Pencukur. Shaver. Okay. Oh, mesin ni. Tengok jalan. Oh, aku. Tinggi rendah. Cepatlah tengok pakak. Tengok ya dia. Tutup. Ah. Macam. Kau sih. Tiket kita. Aiku. Mai sini. Tak habis lagi ni. Mula. Ini buka kok kan nanti. Buka mana? Dah agak lama. Besok lagi mai ye. We can be not my yet. Tu ke sama macam tadi ya. Sebab dia biasa cuma main dia. Dia ada beza. Gelak apa? Bibi gelak melambangkan hati.
Kan kami menunggu ketibaan Dion. Wow. Belum tiba lagi. Apa yang wow? Tu jelah. Tunjuk muka ya panda. Kecek dah panda. Boh? Hi guys, now we are waiting. Oh my god. Hi guys, now we are waiting for Dion. The giant baby. Yes. Paling paling. Amo amo uri yo. Sweet ne. Sweet sweet guy, sweet guy. Amo. Amo chua uri agi chua. Amo. Ipo ipo. Uri agi chua. Sisa chua. Oh my god.